Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Masyarakat Bumi khususnya kaum Melayu perlu mengamalkan pengurusan berhemah ke atas hartanah yang dimiliki bagi memastikan pemilikannya akan terus dipertahan. Ketua Menteri Datuk Amar Abang Johari Tun Oping berkata ini penting bagi memastikan hartanah yang diwarisi daripada nenek moyang mereka terutama yang terletak di kawasan bandar mempunyai nilai ekonomi yang tinggi dan tidak dijual kepada pihak ketiga. Dato' Amar Abang Johari berkata kaum Melayu hanya memiliki tanah di kawasan bandar dan pesisir yang mampu memberikan sumber ekonomi yang tinggi jika dibangunkan. Ketua Menteri mengambil contoh di kampung dagang di Miri yang pada awalnya dibangunkan sendiri oleh masyarakat Melayu namun kemudiannya telah dijual kepada kaum bukan bumi putera. Dato Amar Abang Johari berucap pada majlis peletakan batu asas projek pembangunan komersial Bumi Putra iaitu Hikmah Exchange di Kuching. Dia berkata bangunan itu juga akan menempatkan pejabat-pejabat jabatan persekutuan yang akan memudahkan orang ramai untuk mendapatkan perkhidmatan yang diperlukan dalam satu bangunan. Ketua Menteri turut mengumumkan kerajaan negeri sedang dalam peringkat rundingan untuk membeli semula satu kawasan hartanah di Jalan Haji Taha di Kuching yang asalnya dimiliki oleh kaum Melayu namun telah dijual kepada pada kaum bukan bumi Puca, walaupun bagaimanapun beliau tidak menyatakan secara spesifik tapak kawasan tersebut. Pada majlis tersebut, beliau turut menyaksikan majlis menandatangani Memorandum Persefahaman MOU antara Yayasan Hartanah Bui Putra Sarawak dan Telekom Malaysia Berhad bagi tujuan penyediaan infrastruktur telekomunikasi dan perkhidmatan di bangunan tersebut. Selain daripada itu, MOU turut ditandatangani antara pemodalan Satok Berhad dan Pelita Holdings yang berhad bagi sewaan ruang pejabat di bangunan itu. Sementara itu terdahulu dalam ucapannya, pengurus eksekutif permodalan Satuk Berhad PSB Tan Sri Dato' Amar Abdul Aziz Husin berkata, projek pembangunan Hikmah Exchange itu bakal menjadi pusat ekonomi yang baru kepada Bandar Kuching. Projek pembinaan bangunan setinggi 22 tingkat itu akan mengambil masa selama 36 bulan untuk disiapkan dengan anggaran kos 300 juta ringgit. Beliau berkata ia dibangunkan di atas tapak dengan keluasan 1.48 hektar yang terletak di Jalan Haji Tahal dijangka mula beroperasi pada bulan Oktober 2020. Tan Sri Abdul Aziz memberitahu projek yang dimiliki oleh Yayasan Hartanah Bumi Sarawak itu akan dibangunkan oleh PSB dengan kerjasama Harakah Islamiah, Majlis Agama Islam Sarawak, Pelita Holdings Sinan Berhad dan Faradale Development Sinan Berhad ia merangkumi tiga komponen utama iaitu bangunan pejabat, pusat konvensyen dan ruang komersial. Selain daripada itu, beliau berkata projek tersebut bakal menyediakan dan meningkatkan penyertaan pelabur Bumi Putra untuk menjadi sebahagian daripada pelaburan hartanah komersial itu melalui pendapatan dari sewa hartanah bangunan tersebut. Projek pembinaan kompleks dan hotel tabung haji TH Kuching berdekatan lapangan terbang antarabangsa Kuching KIA dijangka siap pada hujung tahun ini dan beroperasi pada awal tahun 2018. Menurut Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif TH, Datuk Badli Abdul Ghani, projek pembinaan di tapak seluas 2.49 hektar itu kini siap 17%. Hotel TH Kuching merupakan yang keenam dibangunkan di seluruh negara bertujuan untuk menyediakan kemudahan penginapan kepada bakal-bakal haji yang datang dari jauh pembangunannya on target. Uh, progresnya baik. Insya-Allah uh, kalau tak ada aram lintang ia akan siap uh, pada akhir tahun ini dan kita akan cuba memastikan kita boleh mula beroperasi pada awal tahun depan. Tambahnya, walaupun tiada perancangan untuk menambah lagi fasiliti penginapan serupa di tempat-tempat lain, namun THR akan melihat kepada keperluan itu dari semasa ke semasa. Beliau di tempat berita selepas membuat kunjungan hormat terhadap yang di Pertuan Negeri, Tun Pehin Sri Haji Abdul Taib Mahmud bagi menyerahkan zakat penyagaan TH bagi tahun kewangan berakhir 2016 berjumlah RM1.03 juta ringgit kepada Tabung Baitumah Sarawak yang berlangsung di Astana Negeri Sarawak, Petrajaya Kuching. Dalam pada itu, Datuk Badlishah turut menyatakan pembayaran zakat bagi negeri Sarawak pada tahun 2016 mencatatkan peningkatan sebanyak 2.02% berbanding dengan tahun 2015. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM terus melipat gandakan usaha mendekati komuniti terutama pejabat awam, ketua-ketua jabatan, pemimpin persatuan dan badan bukan kerajaan NGO, ketua-ketua masyarakat dan golongan belia tentang bahaya dan ancaman rasuah serta kesan kesalahan jenayah rasuah dan salah guna kuasa yang merugikan masyarakat dan negara amnya. Pengarah SPRM Sarawak, Datuk Badrul Shah Norman menegaskan strategi merakyatkan perkhidmatan awam termasuk SPRM amat mencabar berikutannya antara sebuah organisasi penguat kuasa yang paling hampir dengan masyarakat. Malah SPRM juga jelas beliau bertindak sebagai pemudah cara bagi menyelesaikan isu-isu semasa yang diketengahkan oleh rakyat. Beliau juga menyatakan berbagai platform telah dibangunkan dan dimajukan bagi memudahkan rakyat mendekati SPRM termasuk mewujudkan sistem pengurusan aduan. Ia terutamanya bagi memudahkan rakyat melaporkan aduan yang berkaitan dengan SPRM terus melalui telefon pintar atau komputer kepada SPRM tanpa perlu hadir ke pejabat SPRM selain radio streaming SPRM iaitu MACCFM. Beliau berucap pada majlis SPRM bersama komuniti yang dirasmikan oleh Menteri Muda Kerajaan Tempatan, Datuk Dr. Penguang Manggil di Dewan Masyarakat Beluru Bakong, Miri. Sementara itu, dalam ucapannya, Datuk Penguang pula menegaskan bahawa semangat anti rasuah dan salah guna kuasa dalam kalangan pemimpin setempat dan masyarakat juga perlu bagi menggelak keterlibatan dalam sebarang gejala rasuah. Beliau berharap program seumpama itu dapat dilaksanakan pada masa akan datang sebagai satu inisiatif ke arah mewujudkan satu sistem urus tadbir baik dalam meningkatkan kepercayaan dan keyakinan rakyat kepada pemimpin dan kerajaan secara amnya. Program sehari itu diisi dengan ceramah oleh SPRM yang berkongsi peranan dan matlamat SPRM kepada masyarakat yang hadir selari dengan tujuan memperbaik persepsi orang ramai berkaitan stigma dalam menyalurkan maklumat yang boleh mendedahkan jenayah rasuah setempat kepada pihak berwajib. Dewan Bandaraya Kuching Utara di BKU telah memasang papan tanda zon bebas asap rokok di 341 premis makanan di bawah kawasan pentadbirannya. Datuk Bandar Kuching Utara, Datuk Abang Wahab Abang Julai memberitahu, masangan tersebut bagi memastikan, bagi memaklumkan pengunjung tentang zon bebas asap rokok di premis makanan sebelum ia diwartakan pada tahun depan. Datuk Abang Wahab berkata, setelah diwartakan sebagai zon bebas asap rokok pada tahun depan, tindakan boleh diambil terhadap mana-mana individu yang tidak mematuhi arahan tersebut. Tambahnya, setakat ini tindakan belum lagi diambil berikutan larangan merokok di premis-premis makanan masih pada peringkat pengenalan. Beliau memberitahu terpulang kepada pemilik kedai untuk mempamerkan papan tanda zon bebas asap rokok sama ada di dalam atau di luar kedai bagi memaklumkan kepada pengunjung zon yang dilarang untuk merokok. Pemasangan papan tanda tersebut merupakan inisiatif bersepadu antara DBKU dengan MySihat dan Kementerian Kesihatan yang bertujuan untuk mempertingkat kesedaran dalam kalangan orang awam mengenai kesan bahaya asap rokok. Dato Abang Wahab berkata demikian kepada pemberita selepas lawatan bersama media ke zon bebas asap rokok di premis makanan di Kuching. Beliau dalam pada itu memaklumkan bahawa kompaun sebanyak RM250 akan dikenakan kepada individu yang merokok di tempat-tempat yang telah diwatakan seperti di hospital, sekolah, universiti dan taman awam selain tindakan mahkamah sebanyak RM10,000 atau penjara 2 tahun. Warga kerja Jabatan Museum Sarawak digesa supaya terus memberi penekanan kepada amalan budaya kerja cemerlang ke arah mencapai matlamat dan visi jabatan tersebut kepada masyarakat sekaligus menghasilkan keputusan yang sepatutnya. Pengarah Muzium Sarawak Ipoy Datan berkata, pematuhan secara tuntas dalam mengamalkan budaya kerja cemerlang tentunya akan memberi impak positif terhadap imej pentadbiran dan sistem penyampaian perkhidmatan jawatan. Ini kerana dalam konteks muzium itu sendiri, fokus penghimpunan hendaklah sentiasa dalam memastikan setiap bahan berkepentingan tradisional yang tinggi dan nilai terus dikumpul, pelihara, pelihara dan dipamer sebagai sumber maklumat dan pendidikan untuk manfaat negeri dan warisan negara. Pada masa yang sama, ia perlu mencapai misi jabatan dengan merangka dan melaksanakan program latihan bagi menerapkan budaya profesionalisme dan dinamik dalam kalangan warga jabatan agar dapat menghasilkan kualiti kerja yang berterusan. Ipoy berucap dalam Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang APC jabatan itu di Kuching malam tadi. Seramai tujuh kaki tangan jabatan tersebut menerima anugerah masing-masing. Jaguh badminton negara Datuk Lee Chong Wei meneruskan kemaraan dalam siri Super Premier Terbuka Malaysia apabila mengesahkan tempat ke peringkat separuh akhir kejohanan tersebut di Stadium Perpaduan di Kuching malam tadi. Kejayaan itu hadir setelah pemain nombor satu dunia dan pilihan pertama persoarangan lelaki tersebut menyekat cabaran pemain berumur 21 tahun dari Korea Selatan, Jeon Hyojin, 21.11, 21.14 dalam masa 44 minit. Ketua Menteri Sarawak Datuk Amar Abang Johari Tun Openg dan Menteri Muda Belia dan Sukan Dato Abdul Karim Rahman Hamzah turut hadir untuk menyaksikan pelawanan tersebut. Sementara itu dalam sidang media selepas perlawanan, Dato Lee Chong Wei menyatakan, "Beliau mahu mencipta sejarah di Kuching. So, saya memang uh, harap boleh benang yang semakin maya sebelum uh, saya retire." Kena uh, saya cakap ini uh, satu untuk saya jangan orang uh, pecah rekod saya. Kena uh, saya rasa sebelas kali memang orang susah juga. This is a not uh, local tournaments, yeah. this is international. Kena uh, saya harap saya boleh memang dua belas kali nombor cantik dua uh, belas. 1,000. satu thousand, ya. Yeah. Kena hope so I can uh, win in this year and tujuh ribu masih berdin kucing di Malaysia Open. Juara 11 kali kejohanan badminton itu akan berdepan pemain Hong Kong Wong Wing Kee dalam aksi separuh akhir yang berlangsung hari ini. Baiklah, seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, Timbalan Menteri Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Koperasi dan Kepenggunaan, Datuk Henry Sum Agung, akan menghadiri majlis perjumpaan dan penyampaian perjanjian serta sesi menandatangani Pak Integriti oleh Transporter Sarawak di Dewan Kuliah Utama Institut Latihan Perindustrian ILP Miri pada pukul 9.30 pagi. Seterusnya, Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar, Datuk Seri Wan Junaidi Tuan Ku Jaafar akan menyempurnakan majlis makan tengah hari pemimpin masyarakat dan ahli parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Zon Telaga Air di Kampung Telaga Air Kucing pada pukul 10.30 pagi. Turut mendapat liputan Menteri Muda Perancangan Sumber Datuk Muhammad Narodin Mejaiz akan menyempurnakan majlis perasmian Mesyuarat Agung ke-45 Anjuran Persatuan Pesara Kerajaan Sarawak PPKS di Kuching pada pukul 11.30 pagi. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama Taufik.